Hai murid-murid, welcome to my channel. Jangan lupa like, share dan subscribe dan terus tekan butang loceng untuk mendapatkan video terkini. Hari ini kita nak belajar kemahiran proses sains mengukur dan menggunakan nombor. Apakah maksud mengukur dan menggunakan nombor? Jawapannya ialah proses yang menggunakan nombor untuk merekod ukuran dan fenomena. Proses ini melibatkan penggunaan alat piawai dan unit piawai yang betul untuk membandingkan ukuran seperti jarak, masa, luas dan isi padu. Contohnya, jika kita ingin mengukur panjang sebatang pensel, alat piawai yang digunakan ialah pembaris, manakala unit piawai yang sesuai pula ialah sentimeter.